Halo semua, selamat datang ke channel CCAM Malaysia. Saya host anda hari ini, Cheng Ho. Hari ini, kita nak meninjau akan fosfat ataupun PO4 dengan efeknya dengan akuarium kita dan macam mana kita nak mengawalnya. Okey, fosfat ni apa? Fosfat ni boleh digalakkan sebagai unsur nutrients lah. Biasanya paling kerap diguna oleh rumpa air. Tapi jikalau ada fosfat yang terlalu berlebihan, ia ada efek yang tidak baik. Fosfat yang berlebihan ni akan menggalakkan lumut tumbuh dengan sangat lebat dan laju. Okey, dari mana fosfat ni masuk dalam akuarium kita? Ia boleh datang daripada beberapa unsur. Salah satu daripadanya adalah makanan ikan tak siap makan. So, makanan ikan ni ia memang mengandungi fosfat. Fosfat ni juga penting untuk ikan juga. Tapi makanan fosfat yang tak siap makan, yang terbiar dalam air akuarium tu akan melarut fosfat ke dalam air akuarium kita. Dari sumber kedua pula adalah sisa buangan ikan. Ikan yang telah makan makanan yang mengandungi fosfat ataupun berlebihan akan dikeluarkan dari badan ikan itu melalui sisa buangannya. Lepas tu, semua benda hidup pula mungkin ikan termasuk ikan, udang, rumpa air sampai lumut yang mati juga akan mengeluar fosfat ke dalam akuarium kita. Selain daripada itu, karbon juga mengandungi sedikit fosfat, tergantung kepada brand kebaikan kualiti karbon tu lah. Tapi kesemuanya mengandungi sedikit fosfat yang akan melarut dalam air. Lepas tu ada juga chemical yang mengawal pH sebagai pH buffer adalah phosphate base. So kalau guna terlalu banyak, ia juga akan meningkatkan jumlah fosfat dalam akuarium tu. Garam air juga ada fosfat dan air pipe juga mungkin mengandungi fosfat yang akan masuk dalam akuarium kita. Nutrients untuk rumpai aquascape juga mengandungi fosfat kerana fosfat ni adalah penting untuk tumbuh besar rumpai juga. Dalam aquascaping, biasanya fosfat akan dijaga dalam konsentrasi 0.2 mg per liter sehingga 1 mg per liter. So, jikalau ada fosfat yang berlebihan, ia juga akan menggalakkan pertumbuhan lumut juga. So, bagaimana kita nak mengawal jumlah fosfat kita ni? Untuk akuarium biasa, biasanya lebih rendah lebih baiklah. Kalau boleh, kurang daripada 0.2 pun boleh. Tapi untuk rumpai, kita nak satu konsentrasi yang perlu oleh rumpai itu supaya ia tumbuh besarnya tidak terjejas dan tidak menggalakkan tumbuhan lumut ke atas akuarium tu. Biasanya untuk aquascaping, kalau dijaga dengan baik, fosfat sentiasanya kekurangan. Oleh sebab tu kita perlu tambah fosfat dalam akuarium lah. Tapi untuk akuarium biasa yang tiada apa-apa benda yang memerlukan fosfat, kita perlu menjaga konsentrasi fosfat ni. Ia termasuk mungkin mengawal jumlah makan yang diberi. Pastikan tiada makan berlebihan. Overstocking ikan, artinya terlalu banyak ikan dalam akuarium juga akan menaikkan fosfat lah. Selain daripada itu, kita juga perlu buat pertukaran air yang seharusnya. Biasanya seminggu 50% air harus ditukar untuk mengawal kualiti air ni. Akan tetapi jikalau semua langkah ni juga telah dibuat tapi fosfat masih tinggi, pada masa itu, kita perlu ada filter media yang boleh serap fosfat. Di CCAM, kita ada beberapa jenis filter media yang boleh menurunkan fosfat dalam air akuarium. Salah satunya yang kita akan introduce hari ini adalah Fosguard. Fosguard ni sesuai diguna jikalau anda perlu menurunkan fosfat dalam akuarium anda dengan laju. Sebab Fosguard ni walaupun dia ada
kapasiti penyerapan yang paling rendah dalam kesemua media serap fosfat kita ni, tapi ia mempunyai kelajuan menyerap yang paling laju. So, jika anda perlu mengurangkan fosfat dalam air anda dengan segera, anda perlu guna Seachem Force Guard kita. Ada juga orang yang mengatakan Force Guard kita akan melarut lesap balik fosfat yang diserap ke dalam air aquarium. Ini tidak benar. Ini sebenarnya adalah salah faham. So, disebabkan Force Guard kita ni boleh serap fosfat dengan sangat laju, apabila apabila digunakan aquarium tu, fosfat akan turun dengan mendadak. Akan tetapi disebabkan dia juga ada kapasiti yang rendah, ia akan mencapai maksimum kapasitinya dengan sangat laju. Mungkin dalam sehari 2 hari pun ada kemungkinannya, depending berapa fosfat yang ada dalam aquarium tu. Dan selepas ni, ia tidak boleh lagi menyerap fosfat yang masih keluar daripada aquarium anda. Mungkin aquarium anda ada banyak sisa buangan yang masih dalam aquarium tu yang sedang menjanakan fosfat ni. Fosfat itu akan naik balik, dan ini mengakibatkan salah faham setengah orang yang mengatakan Force Guard akan melesap semula fosfat ke dalam air selepas ia serapnya. Tapi itu tidak benar. Kalau fosfat itu naik balik lepas you guna Force Guard, ia bermakna Force Guard itu harus ditukar dengan lebih kerap untuk counteract fosfat yang dijanakan. Okey, cara guna Force Guard kita dengan betul. Setiap gram Force Guard ni dia boleh menyerap lebih kurang 0.87 mg fosfat ataupun silikat sekali. Dia serap dua benda ni sekali. Silikat ni juga akan menyebabkan tubuhan lumut yang mendadak. Tapi silikat ni biasanya masuk dalam air melalui air pipe je. So, masalahnya tidak besar sangat. Okey. So, dari informasi tadi tu, yang setiap gram Force Guard boleh menyerap 0.87 mg fosfat dengan silikat ni, anda boleh kira lebih kurang berapa Force Guard yang diperlukan untuk mengawal fosfat aquarium anda tu. So, for example, katakan aquarium anda adalah 60 liter. Dan guna test kit, anda mendapati yang aquarium anda tu ada 2 mg per liter punya fosfat. Ini bermakna jumlah fosfat yang semasa you test aquarium tu ada 120 mg. Disebabkan 60 liter tu darab dengan 2 gram miligram test itu. Sebab dia cakap 2 mg per liter. Dan aquarium anda ada 60 liter. So 60 darab 2 kita dapat 120 mg lah. So, artinya kita perlukan lebih kurang 138 gram punya Force Guard untuk serap semua 120 mg punya fosfat ni. Dan jika anda bahagi 120 mg ni dengan jumlah kapasiti fosfat yang boleh diserap oleh Force Guard, setiap gram Force Guard tu, itu 0.87, anda akan mendapat 138 gram ataupun 230 ml Force Guard yang diperlukan. Setiap ml Force Guard beratnya 0.6 gram. Oleh itu kita dapat 138 gram ataupun 230 ml lah untuk anda senang kira berapa yang perlu diisi dalam aquarium tu. Tapi kira ni tidak termasuk fosfat yang mungkin masih ditambah ke dalam air tu. So ini estimate berapa yang diperlu untuk serap pada waktu tu fosfat yang ada. Kemudian yang masih ditambah tidak dikira lah. So mungkin ada lebih sikit. So dengan ada formula ni, anda boleh lebih kurang tahu berapa Force Guard yang anda perlu untuk mengawal fosfat anda tu lah. Tapi anda digalakkan tidak guna sekaligus terlalu banyak Force Guard. Kalau boleh, maksimum 85 ml Force Guard untuk setiap 200 liter air laut ataupun 400 liter jikalau air tawar.
Jika lebih banyak force guard yang diperlukan, anda boleh separate ni kepada beberapa stages lah. Anda boleh check phosphate tu setiap sehari 2 hari. Kalau phosphate tu dah turun mencapai ke 0.2 mg per liter, anda boleh keep force guard tu dalam akuarium tu. Tapi kalau dia tidak dapat mencapai 0.2 mg per liter selepas 1-2 hari ataupun dia naik balik, anda harus tukar force guard tu sekerap yang mungkin untuk mengawal force guard ni. So force guard ni anda masukkan ke dalam SeaChem the bag ataupun SeaChem zip bag kita dan bilas dalam air tawar. Lepas tu anda masukkan dalam filter di mana tempatnya ada lautan air yang kuat tapi tidak sekuat sampai force guard ni akan gosok di antara dia sesama sendiri. Okay. Dan biasanya chemical filter kita akan letak di bahagian stage paling last kali filter tu sebelum air tu dipumpkan baik dalam akuarium lah. So jadi itu je untuk hari ni. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya ke komen kat bawah ataupun PM kita kat Facebook ataupun Instagram. Itu je untuk hari ini. Ingat like dengan subscribe dengan kita ataupun follow kita kat Facebook dan Instagram lah. Sehingga kita berjumpa lagi. I love you ya. Bye.